Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, untuk kali ini saya akan membacakan manaqib yang disusun dalam sebuah risalah oleh Abu Daudi atau Haji Muhammad Irsyad Zain dalam pagar Martapura. Manaqib ini dulu dibagikan saat haul Syekh Muhammad Ali Junaidi ke-71 tahun 2012. Jadi memang ada sekitar 100 buku saja. Alam-alam. Alimul Alamah Qadi Haji Muhammad Ali Junaidi bin Alimul Fadil Qadi Haji Muhammad Amin bin Alimul Alamah Mufti Haji Jamaluddin bin Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari diperkirakan lahir dalam tahun 1285 Hijriah atau kisaran waktunya sekitar 1868 sampai 1869 Masehi. Jadi setelah beliau belajar dengan orang-orang tua dan paman beliau sendiri tentang ilmu agama, maka beliau pergi ke Tanah Suci Mekah untuk mengaji dan belajar lagi ilmu agama yang lebih mendalam. Alimul Alamah Mufti Haji Ali Junaidi selama tinggal di Tanah Suci Mekah, beliau mengaji dengan beberapa ulama besar di Mekah, sehingga banyak beliau mendapat berbagai ilmu, terutama dalam bidang hukum, dan sangat menguasai dalam berbagai bidang ilmu baik fikih, tauhid maupun tasawuf. Beliau mukim di Mekah beberapa tahun lamanya, hingga budaya Arab dalam kehidupan sehari-hari turut mewarnai kehidupan beliau, baik dalam menuntut ilmu maupun bermasyarakat dan lainnya. Alimul Alamah Qadi Haji Muhammad Ali Junaidi selama di Mekah kawin dengan seorang Arab dan melahirkan seorang anak bernama Hasan, terkenal dengan nama Hasan Jawi, atau masuk dengan panggilan Hasan Junai Banjar. Dalam tahun 1947-an, Syekh Hasan Junai Banjar pernah menjadi muadzin di Masjidil Haram Mekah. Setelah beberapa tahun di Mekah, Alimul Alamah Qadi Haji Muhammad Ali Junaidi pulang ke Banjar dan kemudian mengemban misi dakwah pergi ke Sarawak, Malaysia Timur. Kepergian beliau ke Sarawak diikuti oleh keponakan sepupu beliau, Alimul Fadil Haji Ismail Khatib. Beliau ini adalah kakek daripada Haji Muhammad Irsyad Zain dalam pagar. Lama beliau tinggal dan berdakwah serta menjadi guru agama di Sarawak. Lama beliau tinggal dan berdakwah serta menjadi guru agama di Sarawak dan menetap di Mekah, Sarawak. Keberadaan beliau berdua sekitar tahun 1315 Hijriah atau 1898 Masehi di Sarawak itu untuk berdakwah dan menjadi guru agama di sana dan menetap di Mekah, Sarawak. Selama di Mekah, Sarawak, beliau kawin dengan seorang Melayu dan melahirkan beberapa orang anak yang sampai sekarang masih ada zurat mereka di Mekah, Sarawak. Kemudian beliau kembali ke Indonesia dan berdakwah di Berau, Kalimantan Timur. Dan beliau kawin di Berau, melahirkan beberapa orang anak, yaitu Muhammad Asyari, Haji M. Yusuf, Muhammad Zafar, Husin, Mukhtar, dan Antung Berlian. Kemudian kawin lagi di Tenggarong, Kutai Kartanegara, dan dengan Bayyah binti Ibrahim, melahirkan Abdul Manap dan Abdul Manan. Kemudian tahun 1941 hingga 1942-an, beliau pernah tinggal di Belitung, Banjarmasin, dan menjabat sebagai mufti di Banjarmasin. Sewaktu beliau di Banjarmasin, sering beliau pergi ke Martapura menemui kakak beliau perempuan yang bernama Haji Antung Aisyah.
Haji Antung Aisyah ini datu atau bapaknya kakek, yaitu datu dari Abu Daudi atau Haji Muhammad Irsyad Zain dalam pagar. Jadi setiap kali beliau datang ke Martapura atau dalam pagar, ramailah rumah kakak beliau tersebut didatangi oleh jiran dan keluarga di kampung, baik siang maupun malam, untuk bertemu dan turut salat berjamaah dengan beliau dan minta petuah dan nasihat-nasihat dari beliau. Banyak kata-kata bermakna yang sering beliau ucapkan tatkala beliau bertemu dengan beliau, seperti yang sering beliau teriakkan, waktu, jangan disia-siakan, sambil tertawa kecil. Beliau mengucapkan, sayang dengan waktu. Ketika melihat orang berbondong-bondong mendatangi beliau untuk turut sembahyang berjamaah dengan beliau. Beliau sering menghibur kakek beliau di dalam pagar yang bernama Haji Antung Aisyah dan keluarga lainnya dengan lelucon-lelucon sering menimbulkan gelak tawa yang mendengarnya, sehingga beliau adalah orang yang selalu idakhal surur terhadap keluarga dan kerabat serta tamu-tamu beliau yang datang. Kegiatan beliau selain mengajar dan menjabat sebagai qadhi dan mufti pada masa pemerintahan Belanda, beliau juga mendidik dan memimpin dalam bidang amaliyah para murid untuk meningkatkan iman dan takwanya pada Allah dan meningkatkan taraf hidup mereka. Maka beliau menulis sebuah risalah sebagai pegangan para keluarga dan anak murid beliau pada masa itu. Jadi di antara karya tulis Alimul Ulama Qadhi Haji Muhammad Ali Junaidi, yaitu beliau menulis sebuah risalah yang berjudul Tanwirul Qulub fi tahsili kullil matlub, yang isinya amalan atau zikir yang bagus dibaca untuk kaum muslimin dalam menghadapi kehidupan sehari-hari. Namun sayang, risalah tersebut tidak ada lagi, tetapi alhamdulillah penulis atau Abu Daudi pernah menyalin sebagian dari risalah tersebut yang insya Allah akan ditulis pada akhir buku ini, meskipun tidak keseluruhannya. Jadi di akhir buku ini ada di akhir risalah ini memang ada sebagian amalan-amalan yang biasa beliau baca dan sempat disalin oleh Abu Daudi. Hingga setelah sekian lama beliau berkiprah dalam dakwah dan mendidik keluarga dan muslimin dan muslimat dalam meningkatkan iman dan takwa pada Allah serta menggemarkan dalam beribadat, maka akhirnya lesulah jasmani dan lemahlah tenaga. Hingga sejak permulaan Ramadan 1362 Hijriah, anak dan cucu keluarga beliau cemas melihat keadaan kesehatan beliau yang kian hari kian menurun. Hingga akhirnya pada hari Senin siang tanggal 20 Ramadan 1362 Hijriah, beliau pergi meninggalkan cucu, istri, dan keluarga, memenuhi panggilan Tuhan yang Maha Pengasih dan Penyayang. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Dimakamkan di belakang rumah beliau pada hari Selasa 21 Ramadan 1362 Hijriah atau sekitar tahun 1943 Masehi. Demikian sedikit manaqib tentang Haji Muhammad Ali Junaidi Al-Banjari yang berkubah di Berau, Kalimantan Timur. Dalam manaqib ini selain disampaikan sebagian perjalanan hidup beliau, tertulis juga silsilah keturunan beliau. Ini ada beberapa lembar.
Kemudian di antara sedikit amalan daripada beliau, yaitu barang siapa membaca Sallallahu alaihi Muhammad wa ala ali Muhammad setiap hari 1000 kali, niscaya kasih sayang dan kasihan sekalian orang kepadanya. Allahumma biasawab. Jadi sebagaimana kita tahu bahwa beliau adalah guru rohani pertama Abah Gurus Kumpul. Allahumma biasawab. Semoga dengan sedikit kita membacakan manaqib Syekh Muhammad Ali Junaidi Al-Banjari Berau semakin menambah kecintaan kita kepada beliau atau kepada ulama-ulama Kalimantan. Demikian saja. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.